السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فكحنا في الدين وعلمنا تأويله اللهم فكحنا في الدين وعلمنا تأويله اللهم نور قلوبنا بنور حدايتك كما نولت الأرض بنورك شمسك أبدا أبدا birahmatika ya arhamar rahimin rabbishrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana muhammad alhamdulillah bersyukur kita kepada allah subhanahu wa ta'ala dapat lagi kita meneruskan muzakarah kita menerusi kitab Muniyatul Musalli di mana pada malam ini kita akan sambung lagi perbicaraan kita pada halaman muka surat 12 pada halaman muka surat 12 bagi kitab Jawi di mana kita akan membincangkan pada malam ini berkaitan dengan sejarah sembahyang. Di mana kata pengarang rahimahullahu ta'ala, kata muallif rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ala bi'ulumihi wa bi'ulumina fiddaraini amin, katanya, kemudian, hendaklah ketahui eh penuntut-penuntut ilmu hendaklah ketahui hendaklah kita tahu ha, maknanya sunatlah kita tahu apa yang kita perlu tahu akan hikmah sunat kita tahu hendaklah kita tahu hikmah faedah rusia yang tersirat Ha, maknanya ditentukan pada waktu yang lima ini dan pada bilang-bilangannya, bilang-bilangan raka'at bagi sebahaya. Kata pengarang rahimahullah ta'ala, sunat kita tahu. Hendaklah kita tahu dengan makna sunat kita tahu. Berkaitan dengan faedah. Hikmah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala maknanya Allah Taala tetukan sembahyang yang lima waktu ni dan juga bilang bilangan rakaat ah yang kita sembahyang pada sembahyang lima waktu ni sunat kita tahu hikmah-hikmah dia yang tersirat yang mana Allah Taala berikan anugerah sembahyang lima waktu ni kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk melaksanakan ada hikmah-hikmah dia. Ha, maknanya sebab apa kita sembahyang Zuhur pada ketika mana gelincir matahari contohnya. Kerana apa kita sembahyang Asar pada waktu tersebut contohnya. Sebab apa hikmahnya? Apakah hikmahnya? Zuhur empat rakaat Apakah hikmahnya Maghrib tiga rakaat dan umpamanya itu, itu semua ada hikmah-hikmah yang tersirat ha, Ditentukan oleh Allah Ta'ala Subah Allah Subhanahu Wa Ta'ala ha, Maknanya sembahyang lima waktu Yang kita tunaikan ha, Maknanya sehari semalam itu Hendaklah ha, kita tahu Sunat kita tahu benda ni Apa dia? telah dikata setengah hikamah telah dikata yakni telah berkata oleh setengah hikamah oleh setengah ulama yang bijak pandai maknanya mereka itu kata ditentukan tiap-tiap sembahyang itu ha ditentukan tiap-tiap sembahyang tu menyembah iangkan yakni dengan menyembah kan suatu nabi yang oleh satu-satu nabi daripada anbiya illahi ta'ala pada waktunya waktu bagi sembahyang telah berkata oleh setengah hukama oleh ulama-ulama yang bijak pandai tiap-tiap sembahyang hak kita sembahyang zuhur misalnya hak ni ni Maknanya hikmah kita sembahyang zuhur ni zuhur tu telah menyambah iangkan oleh salah seorang daripada anbiya Allah taala. Begitu juga asah. Asah kita sembahyang empat rakaat ni maknanya disembah iangkan oleh seseorang daripada nabi daripada nabi-nabi anbiya daripada segala nabi-nabi yang terdahulu. ada sejarah-sejarah dia. Ada sejarah-sejarah dia. Zuhu siapa? Asar siapa? Maghrib siapa? Isya siapa? Subuh siapa? lagi pula, Pak Raka'at di Zuhu. Pak Raka'at ditentukan pada Asar. Tiga raka'at ditentukan pada maghrib. Empat raka'at pada isyak. Subuh dua raka'at. itu semua telah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan rakaat-rakaat yang tersebut ada hikmah-hikmah dia, faedah-faedah dia yang tersirat, maknanya semua tu ia telah yang telah dilakukan sembahyang tersebut oleh salah satu daripada nabi-nabi Allah Subhanahu Wa Taala. Ah, lalu tu kata pengarang rahimahullah taala. Maka pertama-tama maka pertama tamu orang yang sembahyang subuh itu orang hak mula-mula sekali yakni nabi yang mula-mula sekali sembahyang subuh ni ha, maknanya bukan sembahyang subuh sebagaimana sembahyang subuh hak di kita sekarang dengan kaifiat sebagaimana kaifiat hak kita dok buat sekarang tidak dia adalah sembahyang ha, yang mana sembahyang syariat Nabi-nabi yang terdahulu caranya tak sama. Kaifiatnya tak sama. Ada pun umat Nabi sallallahu alaihi wasallam ada qiyam, ada rukuk, ada sujud, ada duduk antara dua sujud misalnya. itu ialah kaifiat bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sembahyang. Ada pun kaifiat tata cara sembahyang nabi-nabi yang terdahulu alai. Cuma nak cerita di sini hikmah dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sembahyang subuh ha, daripada mana sejarahnya ha, itu hikmah dia maka orang yang pertama sekali daripada kalangan nabi lah yang menunaikan solat subuh ni ha, ialah nabi Adam alaihi salam ha, orang yang mula-mula sekali sembahyang subuh dengan ca kait cara dia dengan kaifiat ha, nabi ha, maknanya syariat nabi Adam Ha, maknanya Nabi Adam AS. Bila Nabi Adam sembahyang tu? Tak tak Kalau keluar daripada syurga. Ha, dia sembahyang tu. Nabi Adam sembahyang tu. Apabila dia keluar daripada syurga. Ha, daripada syurga. Dan melihat ia, ia, ia Nabi Adam. Mana kalau keluar daripada syurga. Melihat ia, ia, ia Nabi Adam. Nabi Adam lihat. Akan zulmah akan gelok gelita. Ha, akan zulmah maknanya akan kegelapan. Yang ini kegelapan pada waktu malam gelap gelita. Lalu tu dan takut ia, ia Nabi Adam akan sebagai takut yang sangat. Ha, khuatir Nabi Adam AS. Gelisah Nabi Adam AS sebagai gelisah yang sangat. Ya, oh. Ha, yang takut berdoa. takut sangatlah. Ha, kerana ha, maknanya mana kalau Nabi Adam keluar daripada syurga ha, Yang mana kita maklum kisahnya Nabi Adam AS ha, Maknanya memakan buah khuldi Lalu tu hikmahnya Diturunkan Nabi Adam AS ke, ke bumi ha, Maknanya oleh Allah SWT Lalu tu Mana kalau keluar tu Keluar tu pada ketika waktu malam yang gelap gelita ha, Jatuh ke bumi Nabi Adam AS Ha, turun ke bumi ha, maknanya Nabi Adam alaihissalam. Mana kalau begitu pada waktu malam takutlah Nabi Adam alaihissalam. Ha, dalam keadaan takut ha, gelak gelita mako tak tak kalau subuh ha, mako tak tak kalau waktu subuh gitu. Maka tak tak kalau subuh, maka tak tak kalau waktu subuh dan pecah fajar mana kalau waktu subuh kau, Pecahlah lah fajar yang ni cerah. Lalu tu sembah iyang, iyo, iyo Nabi Adam, dua raka'at. Ha, bila mana ada pancaran-pancaran matahari, anak ha, nak cerah. Ha, lalu tu lah waktu subuh maknanya. Lalu Nabi Adam AS sembah iyang dengan dua raka'at. Ha, sembah iyang lah Nabi Adam dua raka'at. Dua rakaat hak Nabi sembahyang tu. Nabi Adam sembahyang tu yang pertamanya daripada dua rakaat daripada solat subuh tu yang pertamonyo rakaat yang pertama tu hak nabi adam sembahyang tak tak kala waktu subuh tak tak kala cerah kita kata kerana tadi turun pada waktu malam bila cerah juga nabi adam pun sembahyang dua rakaat maka rakaat yang pertama ni kerana syukur io io nabi adam bagi kelepasan ia ia Nabi Adam daripada kelam daripada gelak gelita. Rakaat yang pertama Nabi Adam sembahya maknanya dia syukur terima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dilepaskan daripada gelap malam yang berterusan. Oh cerah dah. Dia pun ber berterima kasih kepada Allah. dia syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana tak ada dalam keadaan gelap takut. Kemudian, dah matahari itu keluar, ha, maka bibit-bibit cerah itu setelah pemuncul, Nabi Adam AS semayang dua rakaat. Rakaat yang pertama ni kerana syukur, ha, maknanya kelepasan daripada gelap gelita tadi. Itu rakaat yang pertama. Dan rakaat yang kedua, ha, dan rakaat yang keduanya, syukur ia, yakni kerana syukur ia, ia, ia Nabi Adam, sebab kembali siang. Ha, sebab kembali cerah. Ha, siang hari. Ha, kerana kembali dah siang hari. Ingat kau duduk gelap gelita sepanjang. Begitu dah. Dah ada atas dunia. Ada, ada matahari. Lalu tu jadi cerah. Ha, Rakaat yang kedua ni kerana dia syukur. Sebab kembali siang. Ha, Rakaat yang pertama. Ha, kerana dilepahkan daripada gelap gelita. Rakaat yang kedua syukur kerana kembali kepada siang. Ha, boleh buat kerja dan sebagainya. Itu ha, asal usul maknanya dua rakaat di sembahyang subuh tu. Ha, maknanya Nabi Adam sembahyang dua rakaat. Maka daripada situlah sejarahnya. Ha, lalu tu di umat Nabi SAW ha, maknanya difardukan kita sembahyang subuh. Berapa rakaat sembahyang subuh? Tiga ke empat tak? Kah? Tak, tak. Dua rakaat. Kerana apa? kerana hikmahnya sejarahnya telah didukilkan Nabi Adam alaihissalam pada waktu tersebut Nabi Adam alaihissalam sembahyang dua rakaat ha ketika mana Nabi Adam alaihissalam keluar daripada syurga turun ke bumi ha itu sejarah jarah sembahyang subuh dan pertama-tama Dan pertamu-tamu orang yang semah yang zuhud itu pula. Siapa pula yang pertama-tama sekali daripada kalangan Nabi hak semah yang zuhud? Ha, yang ini hak semah yang pada waktu Zuhur. Iaitulah pada waktu Zuhur ni ha, digelincir pada matahari tu. Maka orang yang mula-mula sekali ialah Nabi Ibrahim alaihi AS. Ha, tapi dengan kaifiat dia lah bukan sebagaimana kaifiat di kita umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma nak cerita di waktu Zuhur tu iaitu itulah Nabi Ibrahim alaihi yang sembahyang, yang mula-mula sekali sembahyang. Nabi Ibrahim yang digelar dengan Khalilullah. Bila Nabi Ibrahim sembahyang tu tak tak kalau menyuruh Allah Taala. Nabi Ibrahim sembahyang tu tak tak kalau menyuruh oleh Allah Taala Allah Ta'ala suruh dengan menyembelih. Yang ini menyembelihlah oleh Nabi Ibrahim. Allah Ta'ala suruh Nabi Ibrahim sembelih. Akan anaknya anak bagi Nabi Ibrahim. Yang ini Nabi Ismail. Ha, Nabi Ibrahim sembah Ha, maknanya Yang zuhur tu di waktu zuhur tu gelincir matahari tu apabila Allah taala memerintahkan kepada Nabi Ibrahim supaya Uh, maknanya menyembelihkan Nabi Ismail alaihissalam iaitu anak baginda Nabi Ibrahim alaihissalam. Kemudian manakala Allah Taala suruh menyembelih anak dia tu tak lama lepas daripada tu disuruh pula dengan menyembelih akan penebusan yakni akan binatang penebusan iaitu lah ganti daripada menyembelih Nabi Ibrahim. Kerana pada peringkat awal Allah Taala nak uji Nabi Ibrahim alaihissalam mana kasih antara Allah dengan Ha, dengan anak dia sendiri, ha, lalu tu betapa kasihnya Nabi Ibrahim kepada Allah. Segaraan itu digelar dengan Khalilullah, maka Allah Taala ha, maknanya menyuruh pula Nabi Ibrahim alaihissalam ha, menyembelih akan binatang penembusan. Ha, maknanya pada kali yang seterusnya setelah mana diperintah kali yang pertama menyembelih akan anaknya Nabi Ismail alaihissalam pada ketika tu dan adalah seru itu adalah seru Allah Taala tu supaya Nabi Ibrahim menyembelihkan anak lalu tu tak jadi suruh menyembelih pula akan ganti daripada Nabi Ismail iaitu lah akan binatang daripada syurga tu ketika tu tu pada ketika gelincir matahari ketika tu tu pada ketika tu tu ialah pada ketika terjadi peristiwa tadi tu pada ketika gelincir matahari. Iaitu pada waktu kita nak semayang zahur tu lah. Pada kita sekarang. Itu kan? ha, pada ketika tu. Maka oleh yang demikianlah. Maka sembah yang iyo iyo Nabi Ibrahim AS. Nabi Ibrahim sembah yang empat rakaat. Ah. Ia ni pada ketika gelincir matahari. Tadi Nabi Ismail sembah yang. Nabi Ibrahim sembah yang empat rakaat. Ah. Maka dalam empat rakaat ah tu. Yang pertama. Ha, rakaat yang pertama Nabi Ibrahim solat ni Iaitulah kerana syukur bagi menebusnya yakni syukur bagi penebusan tadi yakni tak kena sembelih anak dia ha, dia syukur pada Allah Taala ha, tak jadi sembelih anak dia rakaat yang kedua pula dan yang kedua bagi membukakan duka cita anak dia Ha, dia syukur kepada Allah Ta'ala hak rakaat yang kedua tu kerana melepaskan duka cita anak dia tadi. Ha, dia duduk using ha, kena sembelih anak dia ni. tapi dia ikutlah perintah Allah Subhanahu Ta'ala tadi. Ha, lalu tu duduk gelah, gelisah apa semua tu duduk mari kerana anak ni. Ha, jadi Allah Ta'ala ganti hak sembelih anak ni dengan dengan kibash. Dengan binatang daripada syurga. Ha, tu. Tak jadi sembelih anak satu lalu tu melepaskan rasa duka cita Nabi Ibrahim tadi ha, terhadap nak menyembelih anak dia tadi. Itu hak rakaat yang kedua. Dan yang ketiga, hak rakaat yang ketiga tu Nabi Ismail Nabi Ibrahim sembahyang tu bagi menuntut keredaan Allah Taala daripadanya daripada sembelihan tadi tu ha kerana nak cari redha Allah. Ha kerana semata mata nak kepada redha Allah. Ha dan yang keempat rakaat yang keempat itu kerana keadaannya sebab diberi penebus. Ha kerana Allah Taala gati. daripada sembelih anak dia kepada beri penebus. kepada diberi penebus oleh Allah Taala, penebus yang amat besar. Mana firman Allah Taala seperti firman Allah Subhanahu wa taala wafadainahu bizibhin azim Allah taala berfirman dan kami yakni Allah taala tebus akan dia akan sembelih anak tadi tu Allah Ta'ala tebuh Sembelih anak Nabi Ismail Anak An Nabi Ibrahim Iaitulah Nabi Ismail tu Allah Ta'ala tebuh Dengan sembelih kibas yang amat besar ha, Sembelih kibas yang amat besar Yang besar ni sebuah pakat ha, Bukan hak kelah biasa-biasa kibas ni Jadi kibas ni ni Hak Allah Ta'ala gati ni Iaitulah kibas yang dibawa turun Yang yang dibawa turun oleh malaikat Daripada syurga jadi kibah ni ni iaitu lah kibash habil. Yakni ia iaitu kibash yang dikurbankan oleh habil. Habil ni siapa? Anak Nabi Adam alaihi salam. Ha, di mana kisah Nabi Adam alaihi salam mempunyai ramah anak. Jadi tiap-tiap kali melahirkan Sayyidatuna Hawa melahirkan dia kembar, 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 kembar. Jadi ramah anak Nabi Adam AS. Tapi lahir itu dalam keadaan kembar. Sekali beranak, kembar. Sekali beranak, kembar. Mana kalau begitu di syariat Nabi Adam AS, diperbenarkan berkahwin sesama adik-beradik. Tapi sesama adik-beradik pun bukan hak kembar, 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 hak keluar sekali dengan dia itu tidak. Ha, mesti kena silang. Maknanya tak boleh ambil adik beradik hak kembar dia tidak kena ambil orang lain. Maka diwahyukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, Habil, maknanya dia ada kembar dia yang perempuan. Qabil, dia ada kembar dia hak perempuan. Maka Qabil, kembar dia hak perempuan ni cantik. Adapun Habil, kembar dia ni tak berapa cantik. Maka Allah Taala wahyukan, ha, maknanya Nabi Adam alaihisalam beritahu kepada Qabil dan juga Habil, ah ha, Qabil kena berkahwin dengan hak ni. Habil kena berkahwin dengan hak ni. Lalu tu Qabil rasa tak puas hati. Ha, maknanya tak mahu enggan kerana kembar bagi Habil itu ialah tak cantik. Adapun hak Habil ni cantik. Ha, dia nak kepada hak ni jugalah kerana hak ni cantik Tak mahu lah kepada hak satu lagi tu Hak tak cantik tu Lalu tu Nabi Adam AS ha, Maknanya perintahkan kepada anaknya Qabir dan juga Habil ini Agar Buat satu Ibadat Diletakkan Di bukit Yang mana kalaulah Satu perkara yang diletakkan di bukit tu diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala maka dialah yang dapat. Ah ha, maknanya apa ni? Ha, maknanya berkahwin tadi. Ha, kalau tak silap begitulah ceritanya. Kemudian setelah itu habil pekerjaannya ialah mengembala kambing. Ha, mengembala binata. Adapun qabil pekerjaan dia bercucuk tanam. Maka habil bawa binatang ternakan dia iaitu lah kibas ni ke atas bukit letak kat situ kemudian hab qabil pun sama letak sayur-sayuran kat san, kat bukit tadi tapi dia letak qabil letak ni uh, sayur-sayuran yang mana hak buruk-buruk lalu tu hak mana Allah Taala terima amalan Allah Taala terima amalan habil tadi yang mana meletakkan seekor binatang kibas yang elok. Yang molek. Yang comel kita kata. Yang elok lah. Yang terbaik lah daripada binatang-binatang yang lain. Maka Allah Ta'ala terima. Lalu tu, binatang kibas ni diangkat naik ke syurga. Ha, diangkat naik ke syurga. Binatang ni jugalah yang turun, yang menggantikan ha, maknanya sembelihan anak Nabi Ibrahim iaitu Nabi Ismail alaihi salam. Jadi orang yang pertama sekali Sembahyang zuhur ialah Nabi Ibrahim alaihi salam dengan tata cara kaifiat syariat Nabi Ibrahim alaihi salam. Kerana apa sembah yang rakaat? Ha, ah kerana yang pertama syukur kepada Allah ah, ha, kerana tak jadi sembelih anak dia. Yang kedua, kerana hilang dah rasa duka cita sedih tadi. Yang ketiga kerana nak cari redha Allah. Yang keempat kerana diberikan oleh Allah Taala uh, iaitu lah seekor binatang kibas daripada syurga sebagai ganti sembelihan anaknya. itulah sejarah bagi solat solat zuhur. Dan pertama-tama lagi orang yang sembah yang fardu asa itu Siapa hak mula-mula pula semayang fardu asah? Ialah Nabi Yunus alaihi ha, salam. Nabi Yunus hak semayang mula-mula sekali semayang asah. Jadi Nabi Yunus alaihi salam tu ketika keluar akan dia akan Nabi Yunus oleh Allah Taala ketika mana Allah Taala keluarkan Nabi Yunus tu Daripada perut ikan nun Keluar-keluar ni Seperti yang ni Hal keadaan Nabi alaihi salam Keluar daripada perut ikan nun tu Seperti anak burung Yang tiada bulu baginya Bagi anak burung tadi ha, Maknanya Dalam keadaan lemah longlai Dalam keadaan ha, Maknanya lemah gemalai Dalam keadaan takrak ha, Tak, rak, ha, tak tak ada daya... Tak ada kekuatan... Lembek... Ha, begitulah... Ha, maknanya turun... Ha, keluar daripada... Perut ikan nun tu... Dan... Iyo... Iyo Nabi Yunuh tadi tu... Di dalam... Empat kelam... Ha, berada di dalam... Empat kegelapan... Ketika mana berada di dalam... Perut ikan nun tadi... Yang pertama... Kelam... Zulmah... Kesalahan... Ha, dia... Yang pertamanya... Dia berada di dalam gelap kesalahan dia kesalahan nabi Yunus ha, maksudnya kesalahan di sini bukanlah satu benda yang derhaka kepada Allah tapi ada hikmah-hikmah yang tertentu ada hikmah-hikmah yang tertentu di mana kisahnya nabi Yunus alaihissalam ni diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala supaya dia berdakwah kepada kaumnya pada satu-satu tempat lalu tu nabi Yunus berdakwah menyeru supaya sembah Allah Subhanahu wa taala seru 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 tak dengar seru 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 tak dengar ajak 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 tak hirau tak hirau mereka tadi buat tak tak hirau akan akan seruan nabi nabi Yunus alaihi salam maka lama kelamaan nabi Yunus alaihi salam mari perasaan hm, ikut mulah dah begitu kan nabi Yunus pun keluar daripada negeri tersebut bila keluar daripada negeri tersebut tu. Ha, kerana duk seru mereka itu buat tak hira. Apabila duk seru mereka itu tak dengar. Nabi Yunus biarkanlah. Nabi Yunus pun keluar daripada negeri tersebut. Lalu tu terlihat ada satu kapal. Nabi Yunus naik. Manakala Nabi Yunus naik. Kapal tadi tu nak tenggelam. Maka perlu dibuang barang tersebut. Ha, perlu dibuang barang itu. Maka lalu tu uh, buang barang-barangan masih lagi nak tenggelam. Kemudian dibuat undi. Siapa yang naik nama dia dia lah kena terjun dalam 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 air tadi. Uh, begitulah dia kalau tak silap kisahnya. Lalu tu naik nama Nabi Yunus alaihissalam. Ha, ah, lalu tu Nabi Yunus alaihissalam lah terpaksa dikeluarkan tadi maka, maka mana kalau begitu disambut oleh ikan nun ha, disambut oleh ikan nun ni ha, disambut oleh ikan nun ini, Hal lalu tu beradalah Nabi Yunus di dalam perut ikan nun tadi Lalu tu Nabi Yunus berdoa kepada Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Akhir-akhirnya berada dalam perut tu selama 40 hari kalau tak silap. Ha, kalau tak silap ya. Lalu tu Nabi Yunus AS dikeluarkan, dimuntahkan oleh ikan nun tadi. Ha, ini maknanya Nabi Yunus AS keluar dalam keadaan seperti burung yang tak ada bulu maknanya lembek dalam keadaan lemah gemalai begitu maka dalam keadaan tu Nabi Yunus AS berada dalam pak kegelapan yang pertama kegelapan zulmah kesalahan yakni seolah-olah satu kesalahan di Nabi Yunus AS meninggalkan kaumnya tadi dan kedua kelam air Ha, berada di dalam keadaan gelap air tadi lah dalam dalam perut ikan mung tadi duduk di bawah air duduk di bawah lautan tadi tu dan yang ketiga berada di dalam kelam malam gelap malam Iaitulah dalam walaupun cerah di siang hari tapi oleh kerana berada dalam perut tetap menjadi malam dan yang keempat kelam perut ikan gelap peru ikan tadi kerana berada dalam peruk peruk ikan nun tadi Nabi Yunus alaihi salam maka empat situasi kegelapan yang menghantui Nabi Yunus alaihi salam lalu tu dan adalah keluarnya keluar Nabi Adam alaihi salam apa ni keluarnya keluar Nabi Yunus alaihi salam tu pada ketika waktu asar keluar Nabi Yunus alaihi salam daripada peruk ikan nun pada waktu asar Maka sembahyang yang iyo iyo Nabi Yunus empat rakaat. Kerana apa? Kerana syukur bagi Allah daripada kelepasan empat zulmah itu. Daripada empat kegelapan tadi. dia pun sembah yang empat rakaat. bila? Pada ketika mana? Waktu asa, hak kita duduk sembah yang tu. Nabi Yunus sembah yang empat rakaat. Itu sejarah di solat asar dan pertama-tama orang yang sembahyang maghrib wallahu alam wa ilmuhu atam jazakumullahu khairan jazak assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh